Dan kita saksikan dulu sesi bersalam-salaman di antara kedua-dua pasukan. Peluang untuk pasukan Semarang. Oh, gol! Satu percobaan saja dari pasukan Semarang sudah menghasilkan gol pembukaan pada malam ini. Sudah pun berjaya dirampas oleh pasukan Semarang. Ciko terlepas. Sudah pun masuk ke dalam pasukan penalti. Cuma mengumpan. Baik daripada Jerian. Pasukan Sundamai FC ketika ini. Baik. Permainan 1-2. Peluang untuk pasukan Sundamai. Oh, satu kawalan bola yang begitu baik. Tapi percobaan yang tidak menuju ke dalam gawang gol pasukan Semarang FC. Satu umpanan ke dalam kawasan penalti. Peluang untuk pasukan Sundamai. Oh, terlepas main Sundamai. Satu lawan satu. Percobaan yang baik. Liton ketika ini lorongkan untuk Jerian. Bagaimana Jerian cuba untuk melepaskan diri. Peluang untuk pasukan Junli. Oh, baik daripada Junli. Bagaimana serangan daripada pasukan Sundamai. Tidak dikawal. Cuba untuk mencari ruang melepaskan diri. Satu umpanan ke dalam kawasan penalti. Bagaimana laju larian daripada pemain Sundamai. Cuba untuk mencari ruang melepaskan. Percobaan menuju ke... Baik daripada Yusril bekas ketua pasukan Piala Presiden Sabah. Satu umpanan ke dalam kawasan penalti. Percobaan yang tidak menjadi. Dan pasukan Sundamai diberikan sepakan penalti setelah percobaan yang dilakukan oleh pemain Sundamai sebentar tadi terkena tangan pertahanan pasukan Semarang FC. Dihasilkan oleh pasukan Sundamai FC. Oh! Gol seterusnya untuk pasukan Semarang FC. Daripada Biliton mencari peluang sekali lagi untuk pasukan Semarang dapat pada Leopold. Oh, gol! Gol ketiga untuk pasukan Semarang. Oh, gol yang seterusnya daripada pasukan Semarang. Mohon maaf ya, kita semua tidak dapat menyaksikan gol yang keempat daripada pasukan Semarang. Mandangkan Edwin terpaksa restart handycam untuk menutup ruang. Antaran yang baik dapat kepada Rempit ketika ini. Peluang untuk Arfiansa. Peluang. Itu dia. Jaringan gol.
gol. Yang kelima untuk pasukan Semarang FC. Tanduk keluar oleh Ardi. Percobaan. Kemudian tiupan whistle daripada pengadil perlawanan untuk menamatkan perlawanan akhir Liga KDMR Sabah 2023 di antara pasukan Sundamai FC dan juga pasukan Semarang FC. Jadi kemenangan untuk pasukan Semarang FC yang berjaya mengatasi pasukan Sundamai dengan keputusan Sundamai 1, Semarang 5.